Dan Assalamualaikum dan salam kripto Ok, market hari ni nampaknya agak kemerah-merahan Ataupun orang kata apa ni Black Friday lah, discount sale lah kan So ikutlah interpretasi kita semua Cuma ada beberapa perkembangan yang berlaku Aa, Dan dalam video ini kita nak bincangkan sedikit uh, update Aa, apa yang kemungkinan akan berlaku pada bulan-bulan Mac nanti aa, terutamanya dekat dekat Bitcoin so saya nak cerita sikit on the Bitcoin punya part dan tajuk utama kita ni adalah berkenaan Ethereum sebab sekarang ni kita nampak macam-macam progress daripada uh, smart contract related punya projek kan contohnya Cardano, uh, Polkadot dan terbaru adalah Binance jadi adakah projek-projek ini mampu menggugat kedudukan Ethereum uh, sebab sekarang ni perkembangan yang sangat pesat terutamanya dekat Binance kita, dapat, kita lihat sendiri kan uh, dan ramai juga yang PM tanya tentang uh, uh, Binance Smart Chain dan macam-macam jadi hari ni saya nak bagi Aa, sedikit uh, overview lah uh, apa perkembangan ni semua dan juga macam mana Ethereum boleh tak Ethereum survive ataupun mungkin Ethereum akan mati Aa, ada juga yang rasa habislah Ethereum game over kan so kita nak tengok dulu adakah perkara itu betul dan apa perancangan kita untuk, uh, untuk masa depan lah kan Aa, so sebelum tu kita tengok market uh, ni cryptocurrency apa cerita Okay, um, Bitcoin dah okay for the past 24 hour dia jatuh, so sekarang dia recover balik. Um, and then Ethereum, Ethereum lagi teruk dia punya jatuh sebenarnya <laughs> 6.8%, Binance Coin pun jatuh juga uh, 5%, Polkadot 4.3%. So semua major-major altcoin ni nampaknya mengalami sedikit uh, kejatuhan lah. Eh? Uh, XRP dia mungkin uh, ni 6.3% sebab ada sedikit perkembangan uh, positif dekat uh, XRP ni di mana ada uh, state governor Wyoming kata kalau XRP uh, nak datang buka bisnes dekat uh, Wyoming Wyoming then dia akan sokong lah jadi ada sedikit impact positif terhadap XRP walaupun negara US tu sendiri bawah SEC serang XRP tapi ada ibaratnya macam kalau kat Malaysia pun menteri besar kan ha, ibarat macam tu lah governor dia sokong uh, XRP jadi ini memberikan sedikit sinar harapan untuk XRP lah lepas tu litecoin chainlink oh, semua merah semua merah eh So kita tengok pemenang terbesar Okay, crypto.com Okay, crypto.com ni antara coin yang memang uh, Apa ni, tahun lepas memang antara top performing coin Dan untuk pengetahuan Kenapa harga dia naik secara mendadak adalah Mereka, uh, syam, apa ni, company crypto.com ni Mereka membakar ah, Ayat dia, membakar dia buat token burn uh, Kalau tak silap saya dalam 70 juta token burn Dalam 70 juta uh, token burn Jadi bila buat token burn Of course supply of the token tu kurang Bila supply kurang Jadi demand jadi tinggi Jadi itulah yang menyebabkan kenaikan harga crypto.com So apa yang berlaku adalah Okay saya buka sikit lah eh crypto.com ni Um, Sebenarnya syarikat uh, uh, ni crypto.com kalau tengok dekat sini security supply dia ni banyak kan. So ini saya rasa tak update lagi kalau tak silap saya lah tak update tak update lagi. Jadi kebanyakan token tu mereka masih pegang Jadi ramai yang tak puas hati Dia kata uh, nanti kalau kalau tiba-tiba syarikat dump token ni Nanti dia akan menyebabkan harga uh, crypto.com ni jatuh Jadi ramai yang macam tak puas hati Jadi sebab tu dia macam tak naik sangat Kalau tengok tahun lepas crypto.com ni antara top 10 uh, coin dekat CoinGecko Tapi dia slowly jatuh-jatuh-jatuh So sekarang ni mereka buat satu big move Dia kata okay fine kita akan bakar 70% Uh, juta uh, token So 50 token tu dia dah bakar semalam Ah, uh, So the rest of the token dia akan uh, Dia akan buat token burning sikit demi sikit lah So lepas dia buat token burn tu terus harga dia naik So orang mula rasa confident Dan untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan Crypto.com dia akan launch dia punya blockchain yang uh, Sendiri pada bulan depan uh, Bulan depan dia akan launch dia punya blockchain yang tersendirilah. So dia crypto.com ni antara use case yang menarik bagi saya ialah dia ada integration dengan dengan Visa. Dia ada integration dengan Visa dan dia boleh issue uh, card dia yang tersendiri. Ah uh, dia boleh issue card dia yang tersendiri. Jadi kalau orang nak buat pembayaran, gunakan contoh dah dapat duit kan. Ah uh, contohlah uh, dapat duit dekat through buat trading ke apa ke dapat duit sikit. Uh, mungkin tuan-tuan nak belanja Nak belanja nak guna visa card uh, So crypto.com dia boleh facilitate Maknanya dari crypto boleh buat beli apa apalah lah uh, Cuma dia bukan mem, Dia tak adalah contoh kita dari uh, Apa ni uh, Token kan kita beli token uh, CRO Dia tak adalah Uh, bayar merchant uh, duit CRO Unless kalau merchant tu terima lah Kalau dia tak terima Dia akan convertkan ikut USD punya price kan Dan dia akan dia akan bayar lah Jadi benda ni dia dapat facilitate payment Sebab usually consumer dia nak guna guna card semua tu Jadi lebih mudah untuk dia bayar pakai CRO Cumanya masalah CRO ni Satu je bagi saya Dia punya card tu tak available kat Malaysia Ah, Kalau kalau paling dekat pun nak dapatkan dia punya kad ni kalau kita dekat Singapura lah. Ah kalau pergi Singapura, siapa-siapa yang dekat Singapura ah untung sebab dia orang memang boleh dapat kad. Aa, saya tak dekat. Memang saya ada pegang token ada ada dia punya ni lah. Ada register apa semua. Tapi saya tak dekat tu yang saya pun macam aduh tak dekat tak best lah kan. So, saya pun simpan saya pun biar aje benda ni kan. Tak, tak buat apa-apa pun yang crypto.com adalah heavily uh, sebab dia memang antara uh, coin yang boleh kita buat income juga. Cuma saya tak explore sangat sebab saya rasa sedih sebab tak dia dia tak availablekan kan kad dekat Malaysia. Tapi kalau dia avail availablekan kad dekat Malaysia ah uh, dan memang sedaplah kita pun nak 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 jadi uh, pengguna apa ni CRO kan okay so yang lain semua phantom kusama ah uh, saluna eh solana pun naik Swissborg naik so uh, apa yang berlaku adalah kalau kita tengok kadang-kadang bila harga Bitcoin turun semua akan jatuh dengan mendadak namun ada beberapa uh, coin altcoin yang mampu survive uh, yang mampu survive dan ada juga yang mampu naik uh, so maksudnya Uh, penurunan harga bitcoin semalam dia tak ada bagi impak yang terlampau besar dekat altcoin. Itu yang kita nampak. Siapa pula yang okey. So ah uh, yang jatuh pun uh, siapa ni? Wave, uh, Loopring, Hobby Token, Anthology, uh, Dodo, ah uh, ini ada juga yang beli Dodo dekat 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 Binance ah uh, launch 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 pool tu. So dia uh, satu benda lah saya nak nak bagi tahu. Kadang-kadang bila kita tengok ada apa-apa token launching, uh, kita kena tengok token ni ada tak diperdagang diperdagangkan di mana-mana exchange yang lain. Uh, so macam Dodo, kalau tak silap saya Dodo memang dah ada dah dekat macam dekat Gate.io, few exchange dah ada dah. So bila Binance dia buat launch launch pool tu memang dia create hype, dia berjaya push harga tu naik. So bila harga tu naik Siapa-siapa yang ada token Dodo yang lepas tu Dia orang terus dump ha, uh, Dia orang terus dump dekat Binance Jual secara besar-besaran dan harga dia pun uh, jatuh sikit lah Kalau tak silap saya Dodo ni dekat 10 Dia pergi sampai 10 USD kot Sebelum dia jatuh balik yeah? So kadang-kadang Bila dekat kita uh, Dekat apa ni DeFi token uh, Perlu berhati-hati Sebab DeFi token ni antara tempat yang kuat berlakunya pump and dump ha, Tuan-tuan, puan-puan kena ingat nak main DeFi token Boleh tapi kena bersedia untuk pump and dump ha, sebab Kadang-kadang lepas token tu launch boleh jadi token tu terus naik 10 kali ganda Kadang-kadang dia naik sekejap je mungkin dalam setengah jam satu jam lepas tu dia akan turun ha, So Benda ni yang kena berhati-hatilah. Ha. so itu itu antara benda yang saya nak bagi bagi peringatan sedikit. Okey, seterusnya kita tengok dekat Bitcoin punya chart. Okey, Bitcoin ni pula uh, macam biasa, <laughs> bukan macam biasalah. lah uh, okey. So apa yang berlaku ni, Oh ni tengok ni, saya besarkan sikit. Okey. So siapa-siapa yang ada buat buy order dekat sini memang untung kan kan ingat kalau dekat apa ni uh, binance ke mana mana exchange kan dia ada uh, apa ni kita boleh set buying price kita uh, limit tu so kalau siapa yang set, set up dekat sini 48 50k ni memang untung lah sebab dia turun lepas tu sekejap je dia, dia, dia naik balik ya eh. so siapa dapat tangkap dekat sini uh, dekat sekitar sini memang, memang jackpot lah so Uh, kita tengok uh, on the daily chart sebenarnya tak ada banyak ni cuma kita dah kena start berjaga-jagalah uh, kita dah nampak dah ada possibility di mana ada uh, apa ni minus dah uh, letak apa ni dia pump uh, sorry dia dump certain uh, bitcoin ke dalam exchange. so benda ni agak diperdebatkan cuma saya tak pasti dekat exchange mana ada yang kata dekat Gemini ada yang kata dekat uh, OKEX so yang ni saya tak dapat clarification lagi Tapi memang ada mengatakan bahawa Ada certain amount of Big amount of bitcoin Yang di, dimasukkan ke dalam Exchange secara uh, besar-besaran lah So itu antara antara faktor yang menyebabkan Harga dia ni uh, Jatuh sedikit Tapi kalau kita tengok dari sudut Technical dia Technical analysis ni um, Sebenarnya kalau kita perasan 58 hingga 57 ni adalah satu um, uh, resistant level yang perlu dipecahkan oleh Bitcoin. Sebab 50k sekejap je dia pergi 50k kan minggu lepas dia pergi 50k lepas tu dia pergi dekat 52k lepas tu dia terus naik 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 58k dan macam biasa 60k dia struggle. Ha, dia dia memang macam tu. Kalau kita perasan sebelum sebelum ni pun kan dia nak break all time high dia pun banyak kali dia nak pergi baru dia break Lepas tu nak pergi 30k, 40k Setiap kali nak pergi yang nombor Nombor kita panggil nombor uh, Genap ni Kan dia akan main-main dengan kita ha, dia, dia suka main-mainkan perasaan kita je Okay macam kita tengok kan 50k ni pun Banyak kali dia duduk main-main dekat sini Sebelum dia betul Dekat 49k sebelum dia betul-betul confirm pecahkan 50k Banyak kali dia buat kerja ni Lepas tu kalau kita tengok sebelum ni 40k uh, Ok sebelum dia pergi dekat 40k Dia banyak main-main dekat harga ni 38k Dekat sini pun dia ada main-main juga dekat 38k Kan uh, Lepas tu Yang 20k Kalau kita tengok kat mana 20k oh, uh, Jauh kita travel ke, ke masa silam Haa <laughs> 20k ni yang bulan Disember. Ah, ha, dia nak break dia punya all time high ni. 20 dekat 20k ni punya lah payah. Banyak kali duduk testing, banyak kali duduk testing sampai dia betul-betul dapat break. Ah, ha, sampai dia betul-betul dapat break. Jadi Bitcoin ni dia memang memang dia punya pergerakan ni kadang-kadang bila kita tengok dia nak pergi ke 60k apa kan kita kena bersedia dari sudut mental di mana mungkin akan berlaku penurunan sebelum dia pergi break 60k ke 50k ke 70 ke 80 ke kita tak tahu tapi sekarang ni saya tengok apa yang Bitcoin suka buat adalah dia suka uh, ni biasalah dia suka main-mainkan perasaan so dia nampak macam nak pergi 60k tapi dia kata ok sabar ada resistance level lepas tu pump dia akan turun Kan? So, banyak kali dia dah test dah Resistant uh, resistant level ni Banyak kali dia dah test dekat sini Ni yang saya draw atas ni So, satu kali, dua kali, tiga kali Kali keempat dia tak boleh dah Dia terus turun uh, Dia terus turun So, ini adalah resistant level yang kita kena perhatikan uh, 59 58 uh, 58K macam tu adalah resistant dia lah So, sekarang ni dia dekat dia dekat sini dah, uh, so dia dah kembali kepada kepada sini. So kalau kita kita kecilkan sikit sedikit, uh, Kita ni, uh, dia dah kembali dekat sini. Uh, sebab tu saya tak padamkan lagi bab ni sebab saya jangkakan kemungkinan dia akan turun dekat sini. Uh, dia akan turun dekat sini dan dia mungkin akan main-main balik dekat sini lah. Uh, dia akan mungkin main-main balik dekat sini. Dia punya tempat. Uh, cuma ada possibility. Untuk harga dia aa, aa, jatuh juga. Sebab tu saya letak dua line dekat bawah ni, 38k dengan 34k. Sebab apa? Kalau apa yang berlaku aa, sekarang dan mungkin apa yang akan berlaku pada bulan depan, mungkin akan ada big correction. Jadi saya kena prepare untuk 30% correction. So katakanlah ni dekat sini, 58k. Kalau dia turun 30% maka aa, dia sampai dekat sini lah 30% 30% kejap sampai dekat 40k macam tu aa, 40k macam tu dan kalau dia pergi lagi bawah pun dekat 40% aa, 35k jadi saya letak limit sekitar aa, 40 ke 30% aa, maksudnya saya ada letak juga jangkaan kalau dia nak jatuh dia mungkin akan jatuh dekat sini Ataupun dia mungkin akan jatuh dekat sini sebelum dia buat any movement nak gerak atas Kalau dia nak buat 30 ke 40% correction lah Aa, Kalau dia buat 20% dan kemungkinan dekat uh, Kalau 20% dari sini Aa, Kalau 20% ni dekat 46 Aa, 46 ke 45 Ni lah ni pun hampir-hampir 20% dah ni yang semalam dia jatuh ni kan ha, So ni pun hampir 20% So jadi kalau kita letak buy order dekat sini ke sini ke kan Then mungkin dia pergi sini Then kalau dia buat lagi satu run naik atas ah Then untung lah untung 30 ke 40% So ini antara level-level yang saya saya letakkan siap-siap dah ha, Kalau dia pergi then mungkin mungkin saya akan fikir untuk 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 melakukan pembelian lah Sebelum dia naik ke atas ha. So ini adalah uh, pergerakan Bitcoin untuk masa sekarang. Dan alang-alang kita cerita pasal Bitcoin, uh, macam saya kata awal video tadi, saya nak bagi sedikit update on the preparation untuk Bitcoin. Uh, especially untuk uh, bulan depan ada beberapa jangkaan yang yang kita boleh tengok. Yang pertama adalah saya nak tunjukkan ni. Uh, saya nak tunjukkan ni, ini adalah uh, sejarah Uh, apa ni pergerak sejarah uh, peratus kenaikan atau penurunan harga Bitcoin ikut bulan uh, semenjak tahun 2011 uh, sejak tahun 2011 sampailah sekarang so kalau kita tengok yang first ni ini adalah tahun tahun uh, 2011 uh, di mana kalau kita tengok mula-mula ni Januari memang selalunya Januari memang antara uh, ni lah. Okey lah kita tengok by month lah. Buyer mungkin tak ni sangat. Kita tengok by month. Januari selalunya memang hijau. Uh, cuma waktu 2015 sampai 2019 dia merah. Tapi sejak tahun lepas dia memang menghijau lah Januari. Februari uh, kebanyakannya memang hijau lah. Kebanyakannya memang uh, hijau. Cuma tahun lepas 9% je kurang. Tak banyak pun. Okey lagi. So Februari memang selalunya bulan yang menguntungkan buat bitcoin tetapi ah march kalau kita tengok dari sudut sejarah march adalah bulan yang kita perlu sangat-sangat berjaga-jaga terutamanya dari sudut mental dan juga emosi ah dari sudut mental dan emosi sebab march adalah tempat banyak merah ni ah march jadi macam uh, tahun, lep, uh, tahun lepas pun dia kurang 25% uh, sebab tu saya letakkan uh, limit okay maybe dia akan pergi 20 30 atau 40% jadi prepare uh, kalau nak beli waktu tu uh, beli then mungkin bila dia buat naik balik pada bulan April nampak April kebanyakannya hijau uh, jadi maksudnya beli dekat March dekat April kalau ada yang buat profit nak jual nak ambil profit boleh uh, so March ni adalah antara antara tempat yang kalau kita nak buat pembelian dan kita boleh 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 plan lah untuk buat pembelian eh. So ini bukan financial advice, ini hanyalah saya punya sharing. So April dengan Mei adalah memang menguntungkan uh, termasuk juga dengan Jun. Uh, dan lepas tu Julai, Ogos Uh, Julai, Ogos ni dia macam mix uh, Kejap merah, kejap hijau kan? Uh, September, uh, September pun antara perlu berjaga-jaga. Dia banyak merah ni September. Uh, tapi bila start Oktober, no uh, dia akan start uh, start naik lah. Oktober, November, Disember, kan? Uh, ma Macam tahun lepas pun time time ni lah Bitcoin tengah buat dia punya dia punya movement uh, movement naik ke atas dari 10 k. Starting Oktober. So ini adalah kalau kita tengok uh, apa ni ini kita panggil apa sejarah mungkin berulang kan? Ini uh, ini untuk Bitcoin. <laughs> Untuk Bitcoin punya lagu sejarah mungkin berulang ni adalah ni. So ini tuan-tuan puan-puan boleh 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 inilah boleh gunakan. Ha, boleh gunakan. Sebab kebanyakannya pattern dia sama. Pattern dia hampir sama sejak 2011 sampai a uh, 20 uh, 20 kan. So untuk 2021 kita agak-agak dah boleh predict dah kan. March, okey March ni adalah selalunya merah hati-hati. Sama September pun selalunya merah. Jadi hati-hati. Ha. cuma satu je kita tak tak ada lagi nampak satu bulan tu dari 2011 sampai 2021 semua hijau ataupun semua merah. Ha. itu tak berlaku lah. So kita kena ambil majority. So mengikut pergerakan sekarang ni saya ada beberapa indikator yang saya boleh tunjukkan bahawa March mungkin akan berlaku penurunan. Ha. so expectation saya mungkin dalam saya saya jangkakanlah mungkin dalam 30% is is possible. Uh, uh, penurunan sebanyak 30% is possible. So, kenapa saya cakap macam tu? Kita kena tengok ah kita kena tengok siapa Grayscale lah. <laughs> Sebab kita kena tahu bahawa minus adalah penjual terbesar dan institusi adalah pembeli terbesar. Siapa, siapa wakil institusi? Ramai ingat Elon Musk lah, apa lah. Sebenarnya betul Elon Musk dia ada bagi tahu Tesla nak beli uh, Bitcoin dan sebagainya. Tapi uh, dia still tak boleh lawan Grayscale. Itu adalah fakta. So apa yang Elon Musk cakap dekat Twitter, dia hanya bagi pergerakan dekat dekat market based on sentiment. Tapi kalau kita tengok based on Uh, On-chain analysis atau based on fundamental, grayscale adalah indikator bagi saya. Uh, grayscale still adalah indikator sebab dia orang yang memang dah buat pembelian uh, kerja ni, Kerja beli cryptocurrency banyak banyak ni memang dia orang yang buat. Dah lama dah dia orang buat. Elon Musk baru datang, <laughs> budak baru nak up. Uh, tapi kita kena faham Elon Musk ada pengaruh dia sendiri. So Elon Musk pun antara individu yang penting. So kalau tuan-tuan puan-puan tengok dekat sini ini kita kena backdate 6 bulan yang lepas sebab macam saya beritahu unlocking berlaku setiap 6 bulan. So kalau kita tengok dekat sini sepanjang Jun ni unlocking berlaku uh, apa pembelian uh, berlaku kan Pembeli, orang beli saham uh, Grace, apa uh, GBTC so 6 bulan kemudian dia pun beli. So 6 bulan kemudian dari Jun tu alas kita uh, Disember dan juga Januari So lepas tu Februari dia naik sedikit sebab nampak tak dia ada pem, dia ada pembelian ha, dekat bulan Julai ke Ogos macam tu ada pembelian. Dan tuan-tuan puan-puan kena tengok dari start Ogos ni sampai September ni sampai tengah-tengah September ha, dia makin turun, dia makin turun. Maksudnya pembelian tu makin kurang. So bila pembelian pembelian kurang jadi tak akan berlaku banyak unlocking pada bulan 3 ha, Pada bulan 3 Takkan banyak berlaku unlocking Maksudnya Grayscale mungkin takkan buat apa-apa pembelian yang yang major lah Tapi tuan-tuan pun kena tengok 28 September ni 28 September tengok tinggi ni Dari dari sini Dari 21 September yang kecil ni 28 September tinggi dia naik Ah ha, tinggi dia naik So Memang uh, kalau 28 September Apa yang tuan-tuan perempuan kena buat adalah Tambah 6 bulan Tambah 6 bulan eh? Jadi April April adalah antara uh, Mungkin end of March Mungkin end of March sehingga ap, uh, Awal April ni adalah antara minggu yang kita kena Tengok ha, sebab waktu tu akan berlaku kenaikan pada harga Bitcoin sebab akan berlaku unlocking 28 September 6 bulan lepas 28 September insyaallah akan berlaku unlocking Bitcoin dan waktu tu kita tengok Bitcoin akan naik ke harga mana. Ya yeah? so saya dah bagi tu awal-awal. Saya dah bagi tu awal-awal. Memang March takkan ada pembelian dari GrayScale so saya faham mungkin sebab tu dia akan support uh, support based on previous history di mana tiada pembelian uh, daripada GrayScale. Dan harga dia pun takkan naik sangat. Jadi minus yang mungkin uh, mungkin akan jual secara uh, secara besar-besaran lah. Yeah. So ini adalah adalah info yang sangat penting untuk tuan-tuan puan-puan capture dan tuan-tuan puan, puan boleh boleh prepare lah. Okay. Next kita tengok Ethereum tu sedikit update tentang tentang Bitcoin. Okay Ethereum ni. Uh, okay. So Ethereum pun sebenarnya dia mengalami penurunan. Uh, cuma saya saya hope ingatkan mungkin dia dia kalau dia jatuh sampai 1400 uh, 1005 1005 kan. Uh, mungkin dapat fill by order tapi dia tak turun sampai 1005, dia turun sampai 153 eh 1550 pasal dia naik balik. Tak apa kita terlepas tapi tak apa. Uh, so kalau siapa yang letak buy order dekat 1006 Then untung lah uh, Sebab dia pergi lepas tu dia eventually naik kan Okay So Ethereum memang mengalami penurunan Dan dia memang masih struggle dekat 2000 uh, Dia tak dia memang dia dah, uh, uh, dia dah break 2000 Tapi dia tak dapat kekalkan momentum dia dekat sini Dan dia dah terus jatuh uh, Dia dah terus jatuh sedikit dan kemungkinan besar dia akan main-main dekat kawasan ni baliklah. Ah ha, kawasan yang yang kuning ni yang saya letak ni kemungkinan dia akan main-main dekat sana. So uh, ada possibility dia mungkin dia takkan jatuh jatuh sangat sampai 1500 ke 1004. Ah ha, mungkin dia yeah, mungkin tak tapi mungkin juga kalau Bitcoin mengalami 30%, dia mungkin akan main-main sekitar sini 1002 macam tu. Dia akan main-main dekat sini tapi buat masa sekarang ni uh, hopefully dia dapat pergi dekat dekat 2000 baliklah tapi kalau bitcoin uh, dia tak dapat break 60k kemungkinan besar ethereum pun akan ikut bitcoin juga walaupun bagi saya ethereum masih lagi undervalued sebab apa sebab kalau kita tengok bulan yang lepas kan harga bitcoin uh, paling tinggi 20k ethereum pula paling tinggi uh, 1400 something something So lebih kurang lah Lebih kurang 7% 7% perbezaan harga Bitcoin dan juga Ethereum Tapi dekat sini apa yang saya nampak adalah uh, Harga dia sangat dia tak ada level 7% kalau beza harga 7% dengan dengan bitcoin sekarang sepatutnya harga dia dalam 3500 USD ah ha. jadi sebab tu saya kata ethereum masih undervalued ah ha. jadi kenapa dia dia uh, undervalued, undervalued dan sebagainya itu yang kita nak bincangkan dalam video video lepas uh, video hari ini Yeah. so sekarang ni on ethereum tak ada apa trend yang saya nak saya nak buat Cuma saya saya letak ni hopefully dia pergi macam ni lah So sekarang ni saya nak tengok uh, Mungkin kena kena tengok by end of on end of the day lah uh, Saya perlukan lagi lagi data dalam dalam uh, few 4 hours Sebab ini adalah 4 hours chart Selalunya saya akan tengok 4 hours chart untuk Bitcoin dan Ethereum So apa yang kalau kita tengok ni Dia dah turun dan dia dah naik balik Cuma dekat sini ada pattern hammer ni ha, Macam bentuk T So dekat sini maksudnya Pertembungan di antara buyer dan juga seller Cuma eventually buyer menyelamatkan keadaan lah Tak bagi dia push lagi down ha, Dia menyelamatkan keadaan Dan sini buyer dah pick up balik So sekarang saya nak tengok Adakah dia boleh pergi balik dekat sini dekat sekitar 1900 ah 1900 sebab 1900 ni nampaknya macam ada resistance sikit adakah dia akan main-main balik dekat dekat sini support buat masa sekarang lepas dia jatuh saya nampak adalah dekat 1006 ah dia jatuh sampai 1005 dia menyemakkan keadaan support sekarang ni 1006 tapi saya nak dapatkan confirmation betul-betul dekat mana support level So mungkin dalam dalam masa uh, uh, sehari ni uh, Dia akan mungkin bentuk beberapa uh, uh, pattern Dari situ saya akan tahu okay, pattern apa yang tengah terbentuk dekat Ethereum yeah? So untuk Ethereum ni saya saya nak nak tengok dulu uh, macam mana Adakah dia dekat sini dan mungkin dia akan jatuh So nak dapatkan clear picture dekat dia punya resistance dengan dengan support level untuk Ethereum buat masa buat masa sekarang ni lah. Okey so itu basically adalah uh, analisis for ethereum jadi kita nak bincang tajuk kita utama ni uh, so ethereum sekarang dicabar uh, dicabar ini adalah satu perkara yang uh, dah lama tak berlaku dah lama tak berlaku dulu pernah berlaku sekitar 4 tahun lepas waktu bull run yang lepas memang uh, adalah pencabar dia neola uh, stella banyak yang yang cuba mencabar ethereum tapi bila fasa uh, bull run dah habis Waktu bearish moment Memang tak ada siapa nak cabar Ethereum Ethereum pun tengah tengah perform lah Tengah perform Maksudnya dia pun survive juga Bear market tu dengan Bitcoin Dia masih kekalkan nombor 2 Bitcoin nombor 1 Tiada pencabar XRP dekat nombor 3 Cuma sekarang ni bila ada bull run, bull run yang terbaru ni dia ada banyak benda yang yang banyak Uh, apa ni uh, kategori kategori blockchain uh, saya nak panggil kategori lah yang yang muncul contohnya DeFi dan yang lagi satu adalah NFT non fungible token itu kita boleh bincang topik lain itu satu topik yang sangat sangat menarik uh, terutamanya untuk orang-orang yang berjiwa seni uh, kan So sekarang ada banyak NFT ada ada DeFi kan. Uh, jadi bila ada use case use case yang baru, jadi ada blockchain blockchain baru yang cuba nak capture that particular use case. Sebab apa? DeFi dan juga NFT yang tengah hype sekarang ni kebanyakannya dibina di atas blockchain Ethereum. So, uh, blockchain blockchain yang nak datang ni contoh eh Cardano Uh, even Binance, sebab dia dah buat Binance Smart Chain, Cardano, Binance uh, Dan mungkin juga Polkadot Polkadot dia tak adalah nak bersaing dengan Ethereum Dia hanya nak cuba melengkapkan Ethereum Tapi Polkadot pun sebenarnya Dia dah ada dia punya own blockchain Kalau dia nak, dia nak bunuh Ethereum pun Dia ada potensi juga untuk buat benda tu eh? So ada few dah sekarang, ada uh, Binance, ada uh, Cardano dan juga ada Polkadot. So apa yang saya nampak ni mereka cuba nak menggantikan Ethereum. Itu adalah naratif dia. Polkadot mungkin tak sangat lah. Tetapi Cardano is especially yang nak gantikan Ethereum kau-kau yang cakap dari dulu dan sampai sekarang dia masih dia masih survive lagi adalah Cardano. Kan? So sekarang ni ramai tanya adakah Cardano mampu menggantikan Ethereum. Binance dia tiba-tiba datang. Sebab apa dia datang due to DeFi Uh, sebab DeFi punya use case tu Binance dapat tap in Tapi use case-use case lain Binance sebenarnya tak ada lagi uh, Dekat NFT dia belum lagi dan juga uh, Dapps-dapps dalam kategori lain dia belum masuk lagi uh, Tapi uh, yang saya nampak adalah Cardano Cuma sekarang ni adakah Cardano mampu menggantikan Ethereum So itu yang kita nak bincang So sebelum itu saya nak tunjukkan sedikit Tentang Ethereum punya ni lah Oh sorry kat sini. Okey, so ini kita kita tengok dulu statistik sebelum kita nak bincangkan uh, ni kan possibility. Statistik ni dari kita faham Ethereum punya masalah ni sekarang masalah sekarang ni adalah dia ada uh, kita panggil uh, transaction fee. Transaction fee dia ni mahal sangat. Mahal. Orang-orang biasa, orang-orang newbie yang baru masuk ni bila tengok transaction fee Ethereum dia akan lari. Dia akan lari So sekarang ni saya nak tunjukkan dekat sini Daily transaction fee ni Ni sejak Ethereum start ni lah Sejak 2016, uh, apa tu, 2016 sampai sekarang Transaction masih berlaku tuan-tuan puan-puan Transaction masih lagi berlaku Cuma mungkin tak serancak yang lepas uh, Tak serancak yang lepas Tapi transaction itu masih berlaku Walaupun mahal Okay Dan yang kedua adalah Uh, ini adalah network uh, network Ite, apa uh, ethereum unique address tetap berlaku pertambahan uh, account ethereum ataupun address ethereum ramai yang masih lagi create new ethereum punya punya address lah jadi ben, dekat sini pun masih lagi ethereum masih lagi tengah berkembang dan seterusnya adalah ethereum punya market cap lah market cap dia pun semakin naik jadi tiga indikator ni kenapa saya tunjuk adalah untuk menunjukkan bahawa tidak ada berlaku apa-apa apa ni penurunan dari sudut dia punya aa, apa ni transaction ataupun orang-orang baru yang masuk dalam Ethereum. Masih lagi Ethereum menerima aa, bukan menerima, masih lagi orang-orang baru create dia punya aa, apa ni aa, wallet ke Ethereum address dekat Ethereum. So benda masih tengah berkembang. Cuma aa, apa yang tengah aa, berlaku sekarang ni adalah harga dia je mahal. Ha. dia Ethereum yang orang uh, orang sekarang a bit reluctant adalah sebab harga dia punya transaction fee. Ha. So, apa Ethereum akan buat? Apa Ethereum akan buat? So, ini antara plan yang dia nak buat. So, kalau tengok dekat sini, Ethereum Core Developers I meet April for Berlin Hard Fork. So, dia orang nak buat upgrade dekat dia orang punya ni lah dia punya blockchain dan dia akan buat hard fork uh, hard fork di mana dia akan swap ethereum daripada konsep proof of work kepada pro, konsep proof of uh, stake uh, proof of stake so jadi kenapa dia buat uh, perkara tu so dia okey ini adalah tarikh yang kita kena ingat eh uh, april uh, 14 so mungkin akan berlaku Uh, buy the news and sell the rumors. Kemungkinan. Jadi sebelum April ni mungkin tiba-tiba naik tapi on April 14 tiba-tiba orang jual. Boleh berlaku. Ada possibility. So hard fork ni dia buat apa? Untuk uh, mengurangkan uh, gas uh, efficiency lah. Untuk meningkatkan dia punya gas uh, efficiency so that transaction berlaku dengan lancar dan juga dia nak buat dia nak upgrade dia punya ethereum virtual machine so even binance tu sebenarnya gunakan ethereum virtual machine jadi dia nak upgrade kan dia punya EVM dan aa, untuk prevent aa, DDoS attack lah ha, tu biasa so ini dia nak buat on April 14 maksudnya dia akan buat dia punya upgrade on April 14 juga Okay dan seterusnya ini adalah yang lebih penting yang saya nak tunjuk Uh, EIP-1159 uh, EIP-1159 uh, Iaitu EIP stands for Ethereum Improvement Proposal So, Ethereum ni Dia adalah foundation Dia maksudnya Founder Ethereum uh, Vitalik ni Vitalik Buterin ni dia tak boleh suka-suka dia nak tukar tu, tukar ni. Tak boleh. Dia ada satu jawatan kuasa. Uh, jawatan kuasa ni uh, basically siapa-siapa yang participate dalam uh, network Ethereum. Be it developer ke, miners ke, siapa-siapa. Mereka ada say dekat Ethereum punya uh, perjalanan. Uh, jadi, uh, founder dia tak boleh suka-suka hati. Veto nak buat ni, nak buat ni. Tak. Dia setiap kali nak buat upgrade ke, nak buat uh, update dia kena consult dekat Ethereum punya jawatan kuasa. So jawatan kuasa Ethereum ni dia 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 faham harga bagi gas fee ni dah semakin uh, meningkat. Jadi EIP 1559 ni apa yang diorang nak buat ni adalah okey ni tuan-tuan boleh baca sendirilah. Ah ha, ni agak panjang. Cuma saya nak nak simplify saya nak bagi tahu. So proses uh, uh, apa ni transaction sekarang ni uh, sebenarnya minus ni ini sama juga dengan bitcoin minus ni kerja dia adalah satu untuk mine new block kan um, uh, new block dia menghasilkan new block dan juga verify transaction ataupun proseskan transaction yang berlaku dalam blockchain So itu so untuk itu mereka akan mendapat insentif. Dia create new block pun dia dapat insentif dalam bentuk Bitcoin. Even dia proses uh, transaction pun dia dapat uh, apa ni insentif dalam bentuk Bitcoin. Sama juga dengan Ethereum. Itu dah dia punya uh, kaedah dia. Cuma uh, apa yang agak uh, macam kita kata agak tak sedap ni uh, di mana miners dia boleh uh, manipulate So macam sekarang Ethereum Dia memang dapat uh, Apa ni Ethereum Sebagai dia punya upah lah Upah dia dia buat mining kan So even transaction Even kalau kita kalau kita guna metamask ke Atau kita buat apa-apa transfer kita punya Ethereum Dari satu wallet ke satu wallet lain Dia akan ada fee Fee ni lah akan menjadi income kepada miners Jadi apa yang berlaku sekarang dia go by auction uh, model Auction ni maksudnya macam bidaan uh, So let's say saya nak buat transaction Saya nak buat transaction uh, Lepas tu kawan saya pun dekat tempat lain dia nak buat transaction lah kan Nak buat transaction, nak hantar ethereum kan So uh, saya kena estimate sendiri berapa banyak gas fee yang saya kena letak supaya minus ni akan proses saya punya uh, transaction. Dan ada keadaan yang berlaku di mana saya letak gas fee secara sangat tinggi kan ataupun sangat rendah. So minus ni dia akan tengok uh, siapa punya uh, siapa yang bagi fee yang paling banyak dia ambil yang tu. Ah uh, fee yang rendah dia tak akan proses. Jadi selalunya transaction kita akan gagal. Ah uh, kita tengok eh transaction tak lepas tak lepas sebab apa? fee kita paling rendah. Dan ada certain website yang boleh bagi kita indikator Letaklah fee ni kan macam uh, gasstation.info kot nama website dia. Uh, tapi kadang-kadang kalau kita ikut website pun kalau waktu tu ramai harga Ethereum tengah naik ke tiba-tiba kan, pun takkan lepas juga kita punya uh, transaction. Jadi benda ni menyukarkan user sebab dia kena estimate berapa banyak gas fee yang dia kena letak. Uh, berapa banyak uh, gue yang dia kena dia kena letak. Itu gue ni macam apa ni uh, ukuran untuk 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 gas lah gas Ethereum. So benda ni menyukakan user tapi memberikan profit yang sangat-sangat tinggi untuk miners. Uh, jadi miners sejak tahun lepas they are overpaid. Uh, sejak tahun lepas yang DeFi datang they are overpaid. Diorang dapat banyak duit daripada uh, proseskan transaction-transaction yang berlaku. So ini ini antara model yang yang tengah berlaku ibaratnya siapa bagi apa ni uh, Fee paling tinggi Minus ambil kerja tu lah ha, Macam tu yeah. So sekarang ni Diorang nak tukar Dari konsep auction Kepada konsep base Dan tips uh, Base dan tips Base ni maksudnya Ethereum Dia akan setkan A standard rate Untuk gas fee uh, Dia still akan tengok juga Waktu network tu tinggi Memang uh, Standard rate dia tinggi sikit Waktu network tengah rendah Mungkin standard rate dia rendah Tapi Ethereum uh, Yang akan Tukar uh, kawal uh, kawal dia letak satu harga base based on algorithm lah kan jadi minus dia tak boleh nak kacau minus tak boleh nak manipulate cuma kalau kita nak lajukan lagi kita punya transaction kita boleh bayar tips uh, tips ni macam yalah dekat cerita uh, apa orang putih kita tengok orang bayar tips kan dekat dekat waiter kan so ibaratnya bayar tips dekat minus so, kalau kita nak transaction kita laju, kita ada duit banyak kita rasa tak ada masalah nak bagi minus, minus ni duit banyak sikit kita pun tambahlah tips dia dekat dia punya base fee so, perkara ini dia boleh mengurangkan uh, gas fee sebab sekarang gas fee kalau tuan-tuan puan-puan buat transaction uh, biasa pun dia ambil dekat Uh, ini average lah 20 dollar 20 dollar something which is 100 ringgit dan ada juga kadang-kadang orang kena bayar gas fee 100 USD lah 200 USD sangat tinggi so dia kata dia boleh kurangkan hampir 90% transaction fee bila dia dah buat uh, EIP 155 uh, 9 yeah? so ini antara upgrade yang memang ramai orang tunggu cuma satu satu kita kena kena faham lah bila yalah minus ni dia dah, dia dah dia dah dia dah masuk dah tahun lepas semua kan dia dah masuk we banyak transaction fee semua kan so bila buat perubahan ni kemungkinan besar minus a uh, sedih uh, ataupun mungkin dia orang macam rasa tak sedap lah sebab dia orang punya insentif tu dah dikurangkan uh, tapi minus still akan dapat uh, profit bila dia mining dan dapatkan Ethereum-Ethereum baru uh, Sebab yang penting Kalau harga Ethereum naik kan minus still akan dapat profit juga. so sebab tu sekarang ni jawatan konsortium Ethereum nak nak implement EIP 1559. So hopefully kalau perkara ini berlaku, dia dapat dapat kurangkan masalah Ethereum sekarang ni lah Dan miner mungkin ada yang merajuk dan sebagainya tapi saya tak jangkakan semua miner akan akan shutdown diorang punya diorang punya apa ni mining mining apa ni instrument dan sebagainya. Mungkin ada yang merajuk tapi mostly saya rasa dia akan kekal sebab bila yang base fee ni Ethereum dia akan bakar ha, dia akan buat uh, burning so sebab uh, fee Ethereum ni tak dibayar kepada miner jadi apa dia buat dia akan bakar so bila dia bakar dia akan mengurangkan supply Ethereum dan menyebabkan harga Ethereum pun akan naik ha, so dia cuba buat satu win-win situation di mana semua orang happy miners pun happy developers pun happy Uh, dan juga uh, user pun happy, kan? Okay, so basically itu uh, itu uh, on the Ethereum punya update, kan? Uh, cuma saya nak saya nak sambung uh, sedikit on this Ethereum punya part Saya nak bagi uh, tuan-tuan pompa satu pemahaman lah. Okay, kita sebagai end user memang kita nak benda laju dan kita nak benda murah itu biasa bukan orang malaysia consumer mana-mana dunia mana-mana dek, dekat dunia ni dia nak benda tu laju dan juga benda tu murah jadi dalam konteks ni kita nampak binance buat masa sekarang uh, dekat dia punya binance smart chain memang laju dan memang murah laju sebab apa sebab dia guna EVM dan murah ni sebab dia tak adalah macam ethereum di mana uh, dia kena bayar minus dalam bentuk ethereum tak dia bayar dalam bentuk dia punya uh, binance coin So sebab tu dia murah okay. Itu on the user punya side Tetapi untuk teknologi blockchain Tuan-tuan puan-puan kena ingat Orang main Ataupun uh, stakeholder yang paling utama Bukan user-user macam kita Stakeholder yang paling utama adalah developer Sebab developer ni dalam konteks Ethereum Mereka dah bina Diorang dah lama dah dekat Ethereum punya blockchain Diorang dah buat development ni ada yang buat depth, ada yang buat macam-macam Diorang dah start study semua ni bertahun-tahun Jadi 4 tahun diorang keluarkan kos uh, Macam-macam perbelanjaan untuk mereka buat uh, development dekat Ethereum kan? So untuk mereka pindah ke blockchain lain itu bukan benda yang mudah bagi mereka sebab banyak kerja diorang kena buat dan banyak pengorbanan yang diorang kena buat. Kenapa diorang uh, buat dekat Ethereum sebab diorang dah datang dulu dekat Ethereum dan diorang nampak waktu awal-awal Ethereum tu memang ramai uh, whales, uh, ramai whales yang pemegang-pemegang Ethereum memang support developer. Dia kata okey kau buatlah uh, dapps ke apa-apa dekat sini kita akan support. Sebab Ethereum bila harga Ethereum makin naik of course ethereum whales ni akan jadi semakin powerful dan semakin kaya lah jadi diorang boleh support developer-developer ni sebab tu bila harga uh, ethereum fees meningkat developer diorang still buat kerja diorang dekat ethereum diorang tak stop sebab diorang faham mungkin orang-orang uh, baru yang masuk tak ada duit nak bayar dia. Tapi Ethereum Ethereum yang whales ni, yang hardcore Ethereum whales ni, dia orang masih support developer ni dan developer ni dapat duit based on dia orang punya support lah. Sebab dia orang ada gunakan dia orang punya dap selah hapu lah apalah, buat staking dan sebagainya. Kan? So untuk tu kita kena faham bahawa blockchain ni developer ni antara orang yang penting. Mana mana blockchain developer adalah antara core people uh, uh, de dekat blockchain. So Ethereum punya developer diorang tak nak pindah ke blockchain yang lain, mungkin ada yang akan pindah Ada yang akan ambil pengorbanan tu tapi mereka faham Mereka kena tanggung kos sebab kalau dia pergi dekat blockchain yang baru Dan blockchain baru tu tak dapat pick up dan sebagainya mereka akan rugi ha. Contoh Contoh yang pernah berlaku adalah EOS. Ha, saya pun dulu heavily invested dekat EOS sebab saya ingatkan EOS boleh bunuh Ethereum. Ha, macam mana Cardano cakap kan? EOS pun pernah cakap dan dia pun terciduk. Dia pun terciduk sebab banyak developer bila dia kata tu banyak developer developer uh, uh, bukan dari Ethereum. Dari Ethereum mereka kebanyakannya masih dekat Ethereum. Dia tak dapat tarik sangat developer dari Ethereum. Tapi e developer developer baru, orang-orang baru kan, dia cuba develop dekat EOS pun tak boleh nak go. Uh, tak boleh nak go dan EOS pun dah dah, dah sekarang agak agak lemahlah, agak lemahlah. Dia still ada tapi tak banyak uh, perkembangan, ya. Yeah. So untuk menarik keluar developer ni bukan sesuatu yang mudah. Okay, so for Cardano, Cardano uh, memang dia punya founder dia kata kita nak buat tu banyak upgrade apa semua. Cuma setakat ini semua ni adalah on paper. Saya belum tengok betul-betul dia punya ni. Memang dia dah ada staking, dah ada, dia dah ada dia punya wallet dan sebagainya. Tapi dia kena buat lebih daripada itu. Dan lagi satu adalah Um, macam uh, apa ni uh, uh, Siapa Haa uh, ah, ni Cardano punya strength sekarang ni adalah Dia berjaya convince uh, Antara uh, projek lah uh, Ataupun uh, cryptocurrency punya uh, ni uh, Syarikat adalah Celsius Celsius haa uh, nama dia baru ingat Celsius so Celsius tuan-tuan ingat Dalam video lepas saya kata ni adalah antara uh, Apa ni Alcoin yang kita kena tengok kan So dia berjaya convince Celsius untuk pindah ke Cardano Dan juga lagi satu adalah Bondly Bondly adalah NFT punya uh, cryptocurrency So dia dapat convince Bondly dengan uh, Celsius untuk pindah ke uh, Cardano punya blockchain lah So Celsius meng, uh, dia ambil pengorbanan tu Dia ambil pengorbanan tu okay fine tak apa aku support Cardano Dia tak masuk ke dalam Cardano which is good which is good, sebab bagi saya uh, kalau boleh, bagus juga adanya banyak smart contract smart contract based kind of cryptocurrency yang betul-betul mula menapak sebab kita tak nak full domination by ethereum sebab kalau gas fee tak naik mungkin ethereum akan ambil masa untuk kurangkan gas fee dan sebagainya so bila ada macam cardano ada macam binance so mereka mampu menggugat ethereum dan ethereum dia boleh cuba buat sesuatu kan ha, so sebab tu kalau dalam in, in short kalau orang tanya mampukah cardano replace ethereum yes mampu tetapi cardano kena deliver ha, dia sekarang ni apa yang membezakan ethereum dengan contoh cardano ke binance ke solana ke polkadot adalah ethereum dia punya strength adalah Network. Network dia sangat besar ha. So untuk Cardano siapa-siapa nak beat dia punya network itu adalah satu Tugas yang sangat-sangat sukar Tetapi apa masalah Ethereum adalah untuk dia pergi Ethereum 2.0 Dia perlukan masa yang sangat tinggi. Dia tak ada banyak masa Dia tak ada banyak masa ha. Maksudnya dia ambil masa yang terlalu banyak untuk pergi ke Ethereum 2.0 di mana blockchain-blockchain uh, lain macam Cardano apa semua dia orang ada masa dia orang ada masa untuk beat Ethereum sebab dia orang tahu Ethereum 2.0 ni mungkin tahun depan uh, atau lagi satu tahun uh, baru dia dia boleh launch jadi dia orang tengah kejar masa dia orang tengah kejar masa kalau dia dapat buat contoh UI yang cantik blockchain yang bagus apa semua mereka kalau dapat deliver dalam masa setahun dua tahun ni Kemungkinan besar mereka boleh Defeat Ethereum, kemungkinan besar boleh defeat Ethereum. Tak kira lah, Cardano ke Binance ke Polkadot boleh, boleh defeat. Syarat dia senang, dia ada masa setahun untuk buat benda ni dan kalau dia dah dah dia punya apa ni, network dah perfect, dah perfect. Aa, jadi orang dia dapat tarik developer-developer masuk ke dalam dia punya blockchain dan apa, developer tinggalkan Ethereum dan kemungkinan besar mereka boleh replace Ethereum tetapi buat masa sekarang buat masa sekarang eh ethereum masih top sebab network dia sangat tinggi network effect dia sangat tinggi dan kebanyakan projek-projek ni cardano ke binance ke polkadot mereka pun tengah dalam development punya phase Aa, masih dalam proses development bukan 100% dah siap so sekarang ni kita adalah kita panggil race against the time race against the time ethereum dekat top yang lain tengah kerja Dan masa ni adalah Yang tengah kerja ni Mereka ada masa setahun atau dua tahun Untuk betul-betul perfectkan dia punya blockchain Dan tarik masuk developer Kalau dia dapat tarik masuk developer Dari Ethereum kepada blockchain dia orang then ethereum uh, kena berhati-hati dan even macam kita pun mungkin boleh boleh position balik kita punya uh, holding kan mungkin yang tengah pegang ethereum tu kalau perkara tu tengah berlaku mungkin boleh tengok siapa siapa next ha? kalau cardano then maybe boleh shift kita punya pegangan dekat cardano kalau uh, binance smart chain ke dan mungkin sana ataupun mungkin polkadot ataupun solana siapa siapa ha, tapi buat masa sekarang selagi ethereum dekat top then then kita apa ni kita punya pegangan is is holding more on the Ethereum punya side lah. Eh, okey So sebelum tu saya nak tunjukkan antara faktor kejayaan Ethereum yang mana apa ni blockchain blockchain lain perlu kalahkan adalah nombor satu adalah MetaMask. Uh, ini mungkin saya kena buat tutorial khas untuk MetaMask cara nak gunakan MetaMask. MetaMask ni adalah crypto wallet yang mana dia sync dengan Ethereum dan banyak perkara yang boleh buat melalui MetaMask nak beli token, nak buat staking, nak beli NFT, semuanya di enablekan melalui MetaMask. So MetaMask ni adalah antara bagi saya benda yang banyak membantu orang untuk menggunakan Ethereum. So mana-mana yang datang lepas ni Dia kena ada something like Metamask Ataupun mungkin Metamask kena integrate dengan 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 blockchain tu Macam mana yang Metamask dia boleh integrate dengan Binance So benda tu mungkin mungkin boleh boleh buat jugalah Sebab Metamask ni banyak user dia Ni antara wallet yang memang banyak orang yang guna Dan yang kedua adalah DeFi So DeFi Ethereum ada 39.48 Hampir 40 bilion DeFi yang dikunci di dalam Ethereum So benda ni adalah Ini adalah satu benda yang Ethereum pegang banyak ni So dia kena bid Ethereum on this particular part juga Amount of DeFi yang lock kan? So sekarang ni kita nampak Tengok ni ini semua Ethereum kan semua Ethereum semua Ethereum So sekarang ni kita nampak Yang tengah challenge DeFi ni adalah uh, Binance Sekarang ni adalah Binance Kenapa Binance? Sebab DeFi ni adalah antara use case Di mana banyak uh, end user boleh masuk uh, Banyak end user boleh masuk Jadi bila end user ni Macam kita kita kita, kita tengok eh Mahalnya fees Ethereum Lepas tu bila kita tengok Oh Binance fee dia lagi murah Kita akan pergi dekat Binance So sekarang ni Binance dia cuba challenge Ethereum Dekat bahagian DeFi. Tetapi kita kena faham dalam uh, smart contract dia ada banyak uh, kategori, DeFi, NFT, game, ni gambling pun ada juga. Gambling Ethereum tak banyak tapi Tron banyaklah. Sebab tu saya tak minat sangat Tron ni. Uh, gambling dan juga exchange. So ini adalah ini adalah antara kategori-kategori. Banyak lagi kategori tapi ini antara kategori top dekat blockchain. So apa yang Binance tengah buat ni? Binance dia hanya capture dekat DeFi, DeFi. So, dia kalau dia nak replace Ethereum, dia kena capture semua ni. Ha, dia kena capture semua ni. Baru dia boleh replace. So, network, network Ethereum sangat besar dekat semua ni. Ha, so Binance sekarang ni dia main-main dekat DeFi. So, kita tak tahu, mungkin dia boleh capture network-network yang lain, kita tak tahu. Kita kena tunggu macam mana. Apa yang Binance akan buat? Dan iyalah uh, BSC So ini adalah smart contract smart contract, uh, apa ni uh, projek-projek yang based on smart contract lah Tron lah EOS lah Thunder Core Wave Neo dan sebagainya. Dulu Tron dengan Neo cuba nak Tron Neo dengan US cuba nak mencabar ETH dan akhirnya mereka kalah. Mereka kalah tak banyak dApps yang dekat dekat sanalah. dApps banyak dekat ETH. dApps adalah decentralized app So sekarang ni Adakah Binance Mampu menyediakan Dex yang banyak Kategori yang banyak uh, Ni adalah Matic lah Flow lah Banyak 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 So Memang dekat sini aa, So ini boleh tengok lah Dex berada Tuan-tuan boleh buka Dapp berada Boleh tengok Apakah Dex-Dex yang ada Dekat Ethereum ke Atau mana-mana blockchain Yang tuan-tuan perempuan Rasa nak participate tapi dekat kalau kita tengok dekat sini memang aa, yang top adalah masih banyak pegangan Uh, uh, di bawah pegangan Ethereum. So cuma dekat sini yang saya nak highlight adalah okay, ini adalah kategori-kategori adalah uh, mana ni? Ah ni. User per -pro protocol. So kalau tengok yang pink ni tiba-tiba naik ni ini adalah BSC, Binance di bawah Binance. So sekarang ni sejak uh, minggu lepas Binance dia potong Ethereum lah. Ah, dia dah potong Ethereum. Tak sebab apa dia dah capture kebanyakannya dekat DeFi. So banyak orang-orang baru dia dah masuk DeFi, dia masuk dekat Binance. Orang lama pun yang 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 rasa fee mahal dekat Ethereum, dia orang pun main juga dekat BSC macam tu. Okay, transaction ni then uh, transaction per protocol ini tak ini dia tak tak ni. Okay, volume. Volume pun uh, volume kalau kita tengok DeFi. DeFi paling tinggi yang warna biru ni adalah DeFi. So kalau kita tengok dekat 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 sini, memang banyak uh, yang orang tengah nak compete adalah dekat particular DeFi punya section dan DeFi ni sekarang ni Binance tengah cuba nak uh, cuba nak take over daripada Ethereum. So ini basically sedikit sedikit sharing dan juga jangkaan yang yang kita boleh tengok for for Ethereum lah, Ethereum dan juga a uh, alcoin-alcoin lain yang ada smart contract. So sekarang ni saya personally saya sangat hopeful juga dengan Cardano sebab kalau tengok Cardano punya offering memang uh, serba-serbi lebih baik daripada Ethereum. Dari sudut teori, dari sudut teori dan sebagainya, Cardano punya offering memang lebih baik daripada Ethereum. Namun uh, benda tu hanyalah di atas kertas. On implementation baru kita tahu adakah Cardano memang betul-betul lebih power daripada Ethereum ataupun tidak eh so ini antara benda yang kita kena tengok sebab Cardano kalau tak silap dia kata dia nak buat uh, alamat tak ingat apa launching dia tapi akhir bulan ni ada satu update daripada Cardano saya tak saya tak ingat mungkin nanti saya boleh update so Cardano ada dia punya update so sekarang ni saya tengah tengok Polkadot tengah tengok Cardano tiba-tiba Binance datang kena tengok juga uh, Solana semua ni sebab sekarang adalah pertembungan smart contract uh, pertembungan smart contract sebab semua nak dapatkan dia macam ni kalau tak mampu nak bunuh Ethereum kita kena ambil certain uh, market share daripada Ethereum sebab market share smart contract Ethereum pegang jadi mereka cuba nak ambil kalau Ethereum pegang contoh sekarang dia pegang 90% mungkin dia nak kurangkan pegangan Ethereum kepada 60% uh, mungkin Binance ambil 20% uh, Polkadot ambil uh, 20% contohlah contoh kan bagi saya benda ni adalah tetap positif sebab Ethereum dia tak boleh nak nak dominate Dia mungkin dia kena share Dia ada certain dekat Binance Contoh mungkin DeFi Binance ambil kan Tiba-tiba Binance boleh beat Ethereum Dia ambil DeFi Lepas tu Cardano pula mungkin ambil pula NFT Ethereum pula still dekat exchange ke Saya tak pasti macam mana perjalanan dia Tetapi mungkin akan berlaku sedikit perkongsian Dekat market share belah smart contract itulah Ataupun mungkin Ethereum boleh beat semua orang ni Sebab apa? Kalau mana-mana yang Binance sesetengah se, tak dapat kalahkan Ethereum dalam masa 2 tahun dan Ethereum dah launch 2.0 dan susah untuk diorang nak nak kalahkan. So sekarang ni bagi diorang now or never. Ah ha, now or never. Sebab kalau Ethereum dah buat 2.0 network dia akan jadi lebih besar, dia akan jadi lagi powerful. Ha, so inilah Uh, pertumbuhan dalaman dalam blockchain smart contract yang saya nak bagi tahu dekat tuan-tuan puan-puan sebab apa sebab semua projek blockchain ni dia ada cryptocurrency dia dan setiap pergerakan uh, blockchain blockchain ni akan menyebabkan harga tu naik ataupun turun uh, so saya pernah buat kesilapan dulu di mana saya heavily invested on uh, EOS sebab ingatkan EOS mampu Kill Ethereum. Tetapi hakikatnya benda itu tidak berlaku. Ha. So itulah saya punya sharing on video ni. So kalau tuan-tuan, puan-puan rasa video ni bermanfaat. Jangan lupa untuk like, komen pendapat tuan-tuan, puan-puan dan juga share dengan kawan-kawan. InsyaAllah kita akan jumpa di dalam video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam kripto.